Jekyll mengadakan crazy sale di seluruh cawangan. Nak tahu apa yang lebih crazy daripada crazy? Let's get crazy! Italian uragiri, RM4.90 sepasang. Italian chiffon, 2-tone, RM2.90 sepasang 4 meter. Italian border printed, RM19.90 sepasang 4 meter. Italian crepe silky, RM9.90 sepasang 3 meter setengah. Mixed plain, kain baju Melayu, RM19.90 sepasang 4 meter setengah. Jangan lupa bawa pulang baju Melayu tanpa sampin, RM45 sepasang. Crazy kan? Lace embroidery dengan pelbagai pilihan warna yang crazy, hanya RM19 semeter. Dapatkan songket multicolor hanya serendah RM19.90 semeter. Modern lace RM9.90 semeter. Lace pengantin bermula dari RM9 semeter. Pakej pengantin yang teramat crazy hanya RM68. Diskaun sehingga 50% untuk pakaian siap di Jekyll. Kami menanti anda di Crazy Sale Jekyll bermula 18 Oktober hingga 10 November 2019 di semua cawangan Jekyll seluruh Malaysia.